Rekan dan perempuan, sama-sama dialihkan tubuh kepada acara balapan berikutnya yang akan berlangsung bagi acara 144 800 meter lelaki kelas 3 peringkat akhir. Berikut diperkenalkan peserta-peserta yang kami bahagia. C317 tampilkan adalah Shankar Kelam. K311 Darius Kai Jin Pang Hulu Langat. C308 Di Kai Jun Kelam. D305 Go Yun Jai Petari Utama. F306 Raja Muhammad Syahidul Mutakir bin Raja Musa Hulu Selangor. J318 Haris Anak Lagi Fitness Sepang. K310 Wahab Haziq Buat Muhammad Hairul Izmi Hulu Langat. F315 Amsyar Safi bin Asmadi Petaling Perdana. A308 Ahmad Naim bin Ghassari Gombak. H301 Muhammad Kami Aslam bin Muhammad Razman Sabah Pernah. G304 Syed Zakari Kong Kai Wan Petaling Utama. F322 Muhammad Adam Zikri bin Abdul Aziz Petaling Perdana. H306 Adam Hamid bin Hadi Sumairi Sabah Pernah. D307 Abdul Mujahmi bin Abdul Muttalib Kuala Langat. D305 Muhammad Ali Putra Nakib bin Rosi Kuala Langat. Dan kita saksikan 800 meter lelaki kelas 3 peringkat akhir.